kementerian telah meluahkan satu permit untuk mewujudkan 6 plot untuk secara khas untuk diadakan STS, ya, mewujudkan aktiviti untuk menjalankan STS. Sebenarnya STS ni dia tidak berada di kawasan pelabuhan. Dia itu diadakan di satu kawasan yang jauh daripada pelabuhan, di tengah-tengah laut, yang mempunyai kedalaman laut yang cukup dan pada waktu yang sama melibatkan mothership and battleship.